Kak Farhan di depan rupanya. Langsung dimulai, Farhan. Mulai. Ya. Gak tahu. Labanun Halibun. Salah. Gak tahu. Sayur. Salah. Labanun Halibun. Betul. Gak tahu. Uso rotun. Salah. Gak tahu. Sayun. Salah. Gak tahu. Soratun salah, sayun betul, maun, maun, betul, kohwatun, betul, usorun apa? Sorotun, salah, kohwatun, betul, salah, usorotun, betul, kohwatun, betul, usorotun, betul, labanun halibun, betul, kohwatun. Betul. Sayun. Betul. Maun. Betul. Masaun. Harun, Harun Masaun. Harun Masaun. Dengan kebalik dari atas. Salah. Gak tahu. Muntasiful Lail. Salah. Harun Masaun. Betul. Gidaun. Asobahan. Salah. Ispulail. Muntasipulail. Muntasipulail. Sobahan. Betul. Muntasipun Riau. Muntasipun Nahari. Tasopun nahari, muntasopun nahari, muntasipun lail, betul, lail, lailun, lailan, salah, muntasipan nahari, tasopun nahari, salah, lailan. Lailan. Betul. Muntasopun nahari. Betul. Naharun Masaun. Betul. Muntasopun nahari. Betul. Lailan. Betul.
Muntasi pulail. Betul. Obahan. Betul. Gak tahu. Tobat Lailatukum. Tobat Lailatukum. Salah. Gak tahu. Masa al khair. Masa ul khair. Salah. Tobat Lailatukum. Betul. Oh, Om kemarin aja di depan mikrofonnya. Oh, berisik, berisik. Halo. Halo. Oh, Pak Om. Halo. Berisik, berisik. Berisik, berisik. Dengarin dulu. Keluar dulu terus masuk lagi coba. Tutupkan mikrofonnya. Oh, Om. Masih ini HP-nya kayaknya. Masih berisik gak jelas suaranya kok. Gak bisa ini. Kalau belum jelas suaranya gak bisa. Coba ngomong ya, coba. Cek. Halo. Baik, lanjut. Langsung dimulai ya. Yang keras. Masal. Yang keras. Kam. Lupa. Apa? Yang keras suaranya. Pak, Kak, padahal tadi baru belajar. Lupa. Kang tes dari recording hot ini baru bisa menggunakan. Salah. Nanti alal akdami ila hadihil jamiati kulayaum di anna kori anna kori li anna mimbaik li anna kori bun aduh lupa kak li anna baiti kori bun hidan min hadihil jamiati wa anta astaga. Kam tas tayri kurrihlatu. Om saya bisa
Mim baitika jamiati, mim baitika minal jamiati, ila jamiati, mim baitika ila jamiati. Ulangi dibaca semua. Kam tas tagrikul rehlatu mim baitika ilal jamiati. Ansir akdani. Ulang-ulang. Ansi alal akdani ila hadhihi jami'ati kulla yaum li anna qaribun jami li anna baiti qaribun jiddan terus hadhihi ila jami'ati wa anta ulangi ansi ala macet-macet ulang-ulang macet-macet suaranya halo-halo cek-cek macet-macet halo oh coba lagi bentar kak amti alal adani ilahan hadhihi jami'ati kulla yaum li anna baiti qaribun jiddan wa anta betul baiti qaribun minal jamiati betul baik dikori lima wasal ta lal jani ati lima wasal ta ilal jani ati. Hei, dibaca. Dibaca. Dengan apa kamu sampai ke universitas ini? Oh, sinyalnya itu. Bima wasalta ila hadhil jamiati. Salah. Iya, berarti sinyalnya ya, Kak. Bentar, saya pakai data dulu deh. Sebentar, saya pakai data dulu. Oh, padahal udah pakai data ya. Wasolta ila hadhil jamiati. Lima wasolta apa? Lihat soalnya dibaca tahu. Baca, baca. Belum ada soalnya, Kak. Belum ada soalnya. Aduh, sinyalnya benar-benar ya. Lima wasolta ila jamiati. Kam tas tagrikur rihlatu mim baitika ilal jamiati. Salah. Bima wasalta apa dia? Bima wasalta ilal jamiati. Ila hadihinya ketinggalan. Bima wasalta ilal hadihinya. Salah. Normal lagi depan mikrofonnya. Ya, Kak. Mulai. Anfun. Betul. Udunun. Betul. Wajuhun. Betul.
Ainun. Betul. Nggak tahu, Kak. Roksun. Salah. Ainun. Betul. Roksun. Betul. Wajhun. Betul. Udunun. Betul. Ainun. Betul. Roksun. Betul. Udunun. Betul. Gak tahu, Kak. Khodun. Salah. Gak tahu, Kak. Sinun. Salah. Khodun. Betul. Gak tahu, Kak. Unukun. Salah. Sinun. Betul. Gak tahu, Kak. Dakonun. Salah. Unakun. Unukun. Salah. Unukun. Dakonun. Betul. Gak tahu, Kak. Syafatun. Salah. Unukun. Betul. Syafatun. Betul. Dakonun. Betul. Hodun. Betul. Unukun. Betul. Syafatun. Betul. Sinun. Betul. Gak tahu, Kak. Irfakun. Salah. Dakon. Sodrun. Sodrun. Mirfakun. Mirfakun. Betul. Lisanun. Betul. Mulut. Gak tahu, Kak. Famun. Salah. Sodrun. Betul. Gak tahu, Kak. Katifun. Salah. Famun. Betul. Katifun. Betul. Lisanun. Betul. Famun. Betul. Mirfakun. Betul. Katifun. Betul. Sodrun. Betul. Gak tahu, Kak.
Yadun. Salah. Gak tahu kak. Asobi. Ngomong. Sobi. Ul kodam. Salah. Menurut kamu punya? Pajar di depan kamu punya? Mulai. My years is 25 old. Ulang-ulang yang jelas. My years is 25 old. I am 21 years old. Salah. Mr. Smith is still in his 50s. Betul. My brother is not quite 25. Betul. How old are you? Ulangi. Yang keras soalnya. How old are you? Betul. John is not 45 years old, is he? Yet. John is not 45 yet, is he? Salah. I am 21 years old. Betul. John is not 45 yet, is he? Betul. John is not 45 yet, is he? Betul. My brother is not 325. Betul. Mr. Smith is still in his 50s. Betul. How old are you? Betul. I am 21 years old. I am. Betul. How many people in your family? Oh. How many are there in your family? Salah. My sister is the oldest.
Betul. Berapa? I am 2 years older than you are. Salah. How many are there in your family? Betul. My brother is 2 years younger than I am. Betul. There are 7 of us altogether. Pas. There are 7 of us altogether. Salah. Mulai. Kotiu torikin. Betul. Hakimun. Betul. Waniyun. Betul. Bintun. Betul. Albatalu. Betul. Gak tahu, Kak. Faris. Salah. Gak tahu. Musir. Lili Ahtimam. Salah. Faris. Betul. Gak tahu. Mutasawwilun. Salah. Musir Lili Atimam. Betul. Gak tahu. Fat. Salah. Mutasawilun. Salah. Fat. Betul. Gak tahu. Kuyun Jidan. Mutasawilun. Betul. Kowiun Jida. Betul. Faris. Betul. Fat. Betul. Kowiun Jida. Betul.
Nasir Lili Ehtimam. Betul. Mutasawilun. Betul. Gak tahu. Al-imlaku. Jamilatun. Miskinun. Al-imlaku. Betul. Gak tahu. Al-Aqzam. Salah. Miskinun. Betul. Gak tahu. Ini apa? Gak tahu. Hadisun. Salah. Al-Aqzam. Betul. Miskinu. Betul. Hadisun. Betul. Hadisun. Betul. Miskinu. Betul. Al-Aqzam. Betul. Miskinun. Fakirun. Ganti jalur. Fakirun. Betul. Hadisun. Betul. Al-imlaku. Betul. Al-aqzam. Betul. Miskinun. Betul. Najwa ini siapa ini namanya? Najwa ini siapa ini? Ajin Najwa ini siapa? Ayo di depan grupnya. Santi. Di depan grupnya. Oke. Oke, level 1. Speaking. Langsung dimulai. Good morning. Betul. Hello. Betul. Are you Bill Jones? Betul. Yes. Wrong. I am. Salah. I am John Smith. Betul. Yeah, I am. Lu. Yes, I am. Betul. Yes, I am. Betul. Are you Bill Jones? Betul. Good morning. Betul. I am John Smith. Betul. Hello. Betul. How are you? Betul. She is good. Thank you. Oh, she is very well. Thank you. Yes, thank you. Oh, fine, thanks. She is very well, thanks. Betul. Good afternoon, Mr. Green. Betul. How are you, Helen? How is Helen? How is Helen?
Salah. Good, thank. Good terus. Oh, fine, thanks. Aduh, lupa. Fine, thanks. Salah. How are you, Helen? How is Helen? Betul. Good. Fine, thank you. Betul. How are you, Helen? How is Helen? Salah. Ganti jalur. Ganti jalan ini gimana? Lanjut. How is Helen? Betul. Fine, thank you. Betul. She is very well, thank you. Betul. Good afternoon, Mr. Green. Betul. How are you? Betul. Yes. Good morning, Miss Brown. Good night. Good evening, ding. Good evening, sir. Sorry. Good evening, Miss Brown. Mrs. Brown. Good evening, Mrs. Brown. Take care, Mr. Bill. Goodbye. Good afternoon, Mrs. Brown. Dia soalnya tuh. Good evening. Okay, sorry sir, lupa. Goodbye, Bill. Betul. How are you tonight? This evening, how are you this evening? Salah. Good evening, Mrs. Brown. Betul. Nice to meet you. See you tomorrow. How are you this night? This evening? How are you this evening? Yes. See you tomorrow. Betul. Happy sleep, John. Good sleep. Good night. Salah. How are you this night? This evening? How are you this evening? Betul. Good night, John. Betul. Take care apa tadi ya? Lupa, sir. Oh, goodbye. Sama tinggal. Ganti jalur. Ini udah habis. Dimatikan mikrofonnya. Apa tadi di depan mikrofonnya? Boleh keluarkan, sir? Bisa. Boleh. Kasih. Ya. Langsung dimulai. Mimi. Hei. Oh, Kana. Kana. Lupa, Kak. Mimi. Salah. Hana. Betul. Lupa, Kak. Kau. Salah. Mimi. Betul. Lupa, Kak. Me. Salah.
kau. Betul. Lupa kak. Atama. Salah. Me. Betul. Atama. Betul. Atama. Oh. Betul. Wajah, wajah kau. Betul. Me. Betul. Mimi. Betul. Hana. Betul. Gak tahu kak. Ha. Salah. Gak tahu kak. Kubi. Salah. Ha. Betul. Gak tahu. Ago. Salah. Kubi. Betul. Gak tahu. Hoho. Salah. Lupa kak. Aduh. Salah. Hoho. Betul. Gak tahu. Ripo. Salah. Ago. Betul. Ripo. Salah. Ago. Betul. Ripo. Betul. Ripo. Betul. Lupa kak. Kubi. Salah. Ganti jalur. Ha. Betul. Kubi. Betul. Dagu tadi apa? Ago. Salah. Ganti jalur. Ripo. Betul. Kubi. Betul. Ha. Betul. Ago. Betul. Hoho. Betul. Gak tahu kak. Muni. Salah. Ulangi. Gak tahu. Salah. Muni. Apa? Muni. Betul. Gak tahu. Tita. Salah. Nah, tau. Mune. Hei, salah. Oh, hiji. Salah. Sita. Betul. Gak tahu. Kuci. Salah. Mune. Salah. Kamu kalau cemburu. Mulai.
ya. Ton. Betul. Lupa, Kak. Balgalak. Salah. Lupa. New love. Love. Salah. Balgalak. Betul. Ini bal. Betul. Lupa. Meolikalak. Salah. Lupa, Kak. Muleup. New love. New love. Yula. New love. New love. New love. Nah, kan ada punya. Meolikalak. Betul. New love. Betul. Meolikalak. Betul. Bal. Betul. Yulap. Betul. Balgalak. Betul. Son. Betul. Gak tau, Kak. Salah. Gak tau. Daisang. Salah. Dwi. Betul. Gak tau. Detogol. Salah. Dwi Sang. Day Song. Day Song. Day Song. Salah. Lupa, Kak. Day Togol. Salah. Day Song. Betul. Son Galak. Namanya udah rampung, udah masuk, udah ngerti. Ini dia. Ini banget sih, si Sale. Si Nale. Nale sih. Mas. Mas angin deh. Coba. Mulai. That's the book. Betul. What's this? Ada esnya. What's this? Salah. No. That's no my book. It's not. No, that's not my book. Salah. What's this? Betul.
Lupa, Kak. What book is this? Salah. No, that's not my book. Betul. What's this your book? Is this your book? Salah. Was this? Lupa, Kak. What book is this? Salah. Was this your book? Is this your book? Salah. Is this your book? Oh, what book is this? Is this your book? Betul. What book is this? Betul. That's a book. Betul. What book is this? Betul. Is this your book? Betul. What's this? Betul. No, that's not my book. Betul. What, that's a book? Is that a book? Salah. Gak tahu, Kak. It is a pencil. Salah. Kan teleponnya. Sekarang kemana lagi? Terima kasih.